Jabatan Pakatan Rakyat dan Tan Sri Khalid Menteri Besar dah jumpa. Kita buat bantahan yang keras tentang apa yang berlaku, penderaan dan cara siasatan atas arahan politik UMNO dan SPRM tak boleh bertindak sebagai perkakas politik. Mereka harus bertindak profesional seperti polis, Jabatan Peguam dan Peguam Negara dan lain-lain. Sekarang ini ada satu kematian. Kita ucap takziah kepada keluarga Beng Hock, tetapi kita mahu siasatan yang telus. Jangan siasatan mengulangi ini penderaan sendiri, self-inflicted. Jadi oleh yang demikian, kita mahu dihentikan semua tindakan yang berat sebelah, yang mendera rakyat dan terutama Pakatan Rakyat. Jadi kita tidak mahu kes ini ditutup begitu saja. Dan kita kena hormati hak rakyat menzahirkan bantahan mereka kepada SPRM, tindakan SPRM dan juga Kerajaan UMNO Barisan Nasional. Wani. Wani. Datuk Seri jumpa dengan siapa tadi, Datuk Seri? Okey. Wani. Temu janji pagi ini diaturkan oleh YB Lim Fee Siang. Tentulah kita rasa bahawa Datuk Abu yang sepatutnya hadir tidak hadir. Nanti YB Lim akan memberikan komen tentang ketidakhadiran beliau. Tapi yang penting ialah sebagai bukan sahaja DAP tapi Pakatan Rakyat keseluruhannya, kita nak melahirkan perasaan yang amat marah dan juga sedih tentang apa yang berlaku dalam kawasan MCC. Dan di sini saya rasa orang ramai telah hilang keyakinan ke atas MCC. Di mana sebelum ini kita tahu bahawa polis yang bertanggungjawab ke atas kematian seorang daripada rakyat Mongolia, sekarang pula SPRM terlibat dalam kematian seorang rakyat Malaysia. Saya amat sedih kerana saya tak tahu sampai bila kita boleh percayai pasukan keselamatan yang seharusnya melindungi kita. Tapi yang kita lihat ialah satu demi satu mati begitu saja. Saya rasa bahawa satu siasatan yang penuh, yang bebas memastikan mereka yang terlibat mesti dihukum. Dan saya ingin ulangi lagi bahawa pegawai yang terlibat soal siasat mestilah ditahan dengan segera oleh pihak polis supaya membantu siasatan. Ini yang pertama. Yang kedua, kerana MACC tak ada kewibawaan lagi. Hilang langsung kewibawaan. Kalau nak jalankan apa-apa siasatan, janganlah buat di pejabat MACC. Buatlah di pejabat Kerajaan Negeri Selangor ataupun dalam pejabat pembantu masing-masing. Saya rasa barulah mereka selamat. Dan yang ketiga, saya rasa di sini kita sama-sama nak meminta bahawa Perdana Menteri memberikan satu kenyataan apakah tindakan oleh Kerajaan Malaysia tentang pembunuhan yang bukan sahaja zalim dan memalukan Malaysia tetapi menunjukkan kita telah membelakangkan kedaulatan undang-undang. Okey, bagi pihak PAS, kita merakamkan ucapan takziah pada keluarga mendiang T. Beng Huat. Dan oleh kerana beliau Beng Hock dan oleh kerana beliau meninggal dunia di bawah penjagaan SPRM dan di bangunan SPRM, maka suatu Suruhanjaya bebas diraja mesti ditubuhkan segera dan penyiasatan rapi mesti dibuat. Dan pihak-pihak yang bertanggungjawab mesti diambil tindakan segera. Dan ini kita tidak boleh biarkan berlaku kerana kematian dalam tanah ini telah menjadi satu perkara yang cukup lumrah dalam negara kita. Kita kesal dengan keadaan ini dan saya mendesak satu Suruhanjaya bebas ditubuhkan segera bagi menyiasat perkara ini. Terima kasih. Saya rasa sangat kesal bahawa sungguh pun Timbalan Komisioner Abu Kasim ada buat appointment dengan saya semalam melalui telefon untuk kita datang untuk mendapati apa yang sebenarnya berlaku mengenai kematian Tio Beng Huat, Beng Hock. Tetapi beliau tidak ada di sini dan dia ada di Putrajaya dan inilah satu kelakuan yang tidak bertanggungjawab oleh kerana patutlah beliau ada di sini. Tapi apa yang berlaku seluruh negara ada tanya, what has happened to our country? Di mana boleh berlaku bukan sahaja kita ada masalah dahulu, kematian in custody polis sekarang.
sekali. Yang pertama adalah kematian kasedi MACC yang baru ditubuh 6 bulan ini. Inilah sangat menjatuhkan image MACC di kalangan rakyat Malaysia. Oleh kerana sekarang siapa berani untuk kerjasama dengan SPRM, Tio Beng Hock ada sangat kooperatif bekerjasama dengan memberi apa-apa maklumat yang perlu, tetapi akhirnya dia menjadi satu mangsa. Tan Sri Sungguh pun Menteri Dalam Jabatan Menteri Dato' Sri Nazri kata janganlah buat anggapan bahawa beliau dibunuh. Tadi saya ada bagi tahu kepada pegawai-pegawai SPRM bahawa sehingga mereka boleh meyakinkan orang ramai bahawa Tio Beng Hock tidak mati oleh kerana kelakuan SPRM, persepsi ialah dia dibunuh dalam kasedi SPRM. Dan sebab itu tak mungkin image dipulihkan, image SPRM dipulihkan kalau perkara ini dia tak selesai. Dan ini menjadi satu acid test bukan sahaja kepada SPRM, kepada Perdana Menteri baru Dato' Sri Najib Razak, sama ada beliau akan condone, akan cover up apa yang berlaku atau rela mengadakan satu siasatan terbuka, a Royal Commission of Inquiry to go into the very bottom of what happened in this first case of custody death of MACC. Dan the people are very angry, the people are very sad, I'm sure a lot are weeping as of what has happened to our country. Bagi nama kerajaan negeri pagi tadi telah mengambil beberapa keputusan. Pertama, kerajaan negeri tidak lagi membenarkan pegawai-pegawai jika disoal siasat tidak keluar daripada pejabatnya. Dan kerajaan negeri akan juga menyediakan peguam untuk menolong pegawai-pegawai tersebut dalam siasatan. Dan ini akan dilakukan. Kedua, Tio adalah pegawai dalam Kerajaan Negeri Selangor, dan Kerajaan Negeri Selangor telah membuat keputusan untuk memberikan semua perkhidmatan dari segi pergabungan dan segala perkara-perkara terlibat dalam menentukan supaya keluarga Tio dan perkara-perkara yang berkaitan dengan acara pergabungan itu dapat dijalankan dengan tertib dan teratur. Kita telah berjumpa dengan Tuan Haji Jaafar tadi selaku pengarah PSRM SPRM dan Selangor, dan kita telah menyatakan kepada beliau tentang tanggungjawab beliau dan tanggungjawab untuk memberikan jawapan mengapa Tio yang berada di dalam kawasan di sini telah mati, didapati mati, dan jawapan-jawapan itu mesti dibuat secara cepat. Saya menyokong supaya diadakan the commission, the Suruhanjaya Bebas, supaya perkara ini dapat diselesaikan kerana kerja-kerja yang dilakukan oleh pihak BPR ini telah ada kalanya menyekat kecekapan dalam usaha kerajaan negeri mentadbir dan untuk membangunkan Negeri Selangor.